Hello, good morning. Assalamualaikum kesayangan Kak KM. Kita tengah basuh ayam sekarang. Basuh ayam dengan tepung, okey? Okey, lepas ni baru kita nak makan. Makan apa? Pukul lemak, makan sayur dara, okey. Barulah hilang hanyi-hanyi. Kalau kita manusia pakai cinta hati, pakai KM rindu untuk hilangkan hamis-hamis bau pantat tu. Kalau nak basuh ayam, basuh ikan, nah pakailah barang-barang dia, ya. Jangan biarlah hamis-hamis tu. Tak boleh kaut, Mak. Eh, geram kita. Bismillahirrahmanirrahim. Nak ngetuk-ngetuk nak pergi mana tu? Ha? Ngetuk nak pergi mana? Ha? Okay, kita nak tumis. So, sekarang kita nak tumiskan dulu bawang Holland. Patutnya nak bawang putih lah. Lambat lah. Bismillahirrahmanirrahim. Belum kopek kulitnya. Lambat. Yalah. Tapi nak lah. So korang tumbuk je bawang putih 3-4 ulas. Lepas tu masuk je, okay? Tak kira nak buat sekarang. Okay, semua dah garing. Boleh masukkan cili kering kita. Okay, letak satu keping asam keping. Dah masak dah. So, kita boleh masukkan kita punya ayam. Allah. Nampak macam sedap tapi tak tahulah rasa apa. Aku ni memang style masak tak rasa. Tiba. Harap-harap sedap lah. Dia jangan termasin je masakan ni. Kalau tertawar kita boleh tambah garam. Kalau termasin kau tak boleh adjust dan kau kena buang je. Tak boleh makan lah. Penyakit pun datang. Jahanam tau.